Betul lah demokrasi ni daripada sistem barat yang bukan Islam. Nampak? Tapi walau bagaimanapun jika kita duduk dalam negeri yang telah sedia ada demokrasi ni daripada barat, dan jika kita nakkan kuasa sebahagian kerana kuasa itu tujuannya untuk menegakkan amar makruf dan melarang kemungkaran, maka ad-darurah tutihul mahzurah. Darurah itu menghalalkan benda yang asalnya tidak boleh. Dengan syarat, kata ulama-ulama, kita menyertai demokrasi asalnya tak boleh. Kerana demokrasi ini tidak benar. Orang yang tak semayang pun berundi juga. Orang kedara harap berundi mana. Benar dalam Islam, tak benar lagu ni. Tapi darurah. Kita nak mendapatkan kuasa, maka dihalalkan cara ini untuk sementara sahaja. Macam dihalalkan orang makan babi kalau tak ada makanan. Nah, maka apabila dapat kuasa memerintah negara, maka mestilah dibubarkan akan demokrasi cara barat ini. Mesti kembali kepada sistem syura ahli halli wal aqdi, iaitulah orang yang memberi undi dalam memerintah ialah orang-orang yang bijak pandai, para cendekiawan dan ulama-ulama sahaja. Nampak? Sementara tak boleh ni, maka dibenarkan oleh ulama-ulama. Bila dapat, tidak boleh lagi dikekalkan demokrasi seperti ini. Nampak? Kerana demokrasi seperti ini asal daripada barat yang tidak ada kaitan dengan Islam. Nampak?